Okay, hi guys. Assalamualaikum semua. Okay, hari ni kita nak buat review pasal bio ring ni. Okay, kita semua ada letak. Okay, dekat ikan gapi kita. Okay, ada semua ada. Kita pun ada letak dekat ikan ikan muli kita pun ada letak. Okay, dekat anak ikan laga pun kita ada letak tu bio ring lah. Okay, bio ring juga kita letak. Satu aquarium ni kita letak 3 lah, tengok berapa ekor ikan ada. Tapi letak 2-3 pun dah okey lah. So kita akan terangkan lah kebaikan bio ring ni. Okay, so bio ring ni dia function dia untuk bakteria baik, perumahan bakteria baik macam tu lah. Okay, so lepas tu air kurang dia akan lebih clear. Dia macam lebih clear, macam lagi jernih. Okay, lepas tu ikan kurang akan aktif lah. Macam ni. Lagi banyak korang letak bio ring ni lagi bagus. Okay, so selalu kita letak macam tengok berapa ikan yang kita ada. Okay, kalau macam ni belah-belah ekor kita letak lah dalam 6 biji. Okay, bio ring ni aku mahal untuk bakteria baik lah. Bakteria baik berkumpul, so air ikan lebih clear, lepas tu ikan lebih aktif lah. Okay, dia saiz dia besar sikit. Dia lebih kurang 1 inci kot. Lebih kurang 1 inci macam tu. Dia warna kuning. Yang ni bukan warna putih. So lagi bagus daripada yang warna kuning ni. Okay, nampak ya, air memang clear, memang cantik semua. Tengok ikan gapi kita. Anak ikan laga pun kita letak dekat tank ni. Tengok sikit anak ikan laga. Okay, ni anak ikan laga. Okay, macam contoh macam ikan korang sakit pun boleh letak. Tapi selalu kita buat macam ni, kita sebelum sakit kita letak. Sebelum sakit kita akan letak bio ring ni. Okay, so cara nak susun dia terpulang dekat korang macam mana, ataupun nak buat keliling pita tu boleh, atau nak sebaris dia macam ni pun boleh, ataupun nak letak dekat dalam pita tu pun boleh. Dia mana-mana pun boleh. So kalau korang nak order, korang klik dekat link tajuk kita ni. Nanti kita ada letak link Shopee kita, korang boleh order situ. Murah je kita offer kawan-kawan. Okay, jumpa next video. Okay, bye-bye.